Moratorium 6 bulan ada faedah? Apa cerita ni? Baru-baru ni PM ada umum pasal moratorium 6 bulan automatik dalam pakej pemulih. Aku rasa semua dah happy dah, tapi ada pula video viral abang pakai tali pinggang Hermes bawa Mercedes melalak depan rumah dia pasal moratorium bank ni ada charge faedah sampai 2 tahun. Cerita betul ke cerita kari ni, gang? Jom kita siasat. Abang-abang dengan akak kat luar sana, jangan laju sangat komen pasal moratorium. Kita kena tahulah dulu apa tu moratorium dan apa syarat yang bank bagi. Jom kita tengok satu-satu. Lepas tu kita nilai moratorium bank ni membantu ke menekan kita semua. Soalan pertama, patut ke kita ambil moratorium ni? Jawapan mudah, kalau kau terjejas, ambil je bro. Gaji kena potong, baki pun dah paras hidung, baik pakai duit beli barang rumah dari bayar loan. Tak payah nak fikir pasal faedah berkompaun jadah semua tu. Tapi kalau kau tak sesak, duit cukup lagi, berbaloi ke nak ambil moratorium? Time ni baru kita tengok cara nak kira faedah. Ada yang kata bank charge faedah berkompaun. Apa benda faedah berkompaun tu? Senang cakap, faedah berkompaun ni faedah atas faedah. Loan bank memang ada faedah, sebab tu memang untung dia. Tapi faedah berkompaun ni bila bank charge lagi faedah atas apa yang korang bayar bulan-bulan sekarang. Macam yang Pakcik Mercedes tu cakap. Contohnya, korang bayar kereta sebulan RM1,100 termasuk faedah. Kalau ada faedah berkompaun, bank charge lagi faedah atas RM1,100 tu. Aku bagi satu contoh. Katakanlah Mamat nama Arif ambil moratorium. Baki pinjaman dia RM10,000. Jadi bila faedah 5% setahun, faedah sebulan sama dengan RM10,000 darab 5% bahagi dengan 12, samalah dengan RM41.67. Kenapa bahagi 12? 5% tu untuk 1 tahun, jadi kena bahagi dengan 12 bulan. Kalau faedah berkompaun, lepas bulan 1 ambil moratorium, baki hutang jadi RM10,041.67. Untuk bulan kedua, faedah tu dikira dari baki yang RM10.41.67. Untuk bulan kedua, dia dah tak kira dah atas RM10,000, dia kira atas RM10,041.67. So, RM10,041.67 darab 5% bahagi 12, sama dengan RM41.84. Jadi, tiap-tiap bulan baki pinjaman yang naik makin bertambah. Aku malas nak kira satu-satu, so aku bagi tahu terus. Bila dah habis 6 bulan, baki pinjaman jadi RM10,252.62. Ni kalau ada faedah berkompaun. Tapi Zafro Menteri Kewangan tu dah cakap moratorium 6 bulan ni tak ada faedah berkompaun. Tak ada. So apa yang Abang Mercedes tu sembang kari? Lepas tu ada juga yang tanya, kalau tak ada faedah berkompaun macam mana pula? Free ke? Kau seronok nak barang free eh? Kalau ambil moratorium tu maksudnya bayaran bulanan korang ditangguh. Atau senang cakap, dia bawa ke bulan yang lain. Contoh, Mamat nama Arif tadi bawa Honda, bayar bulan-bulan RM1,100 termasuk faedah. Lepas tu dia minta moratorium 6 bulan. Bila bank approve, bank tangguh bayaran dia sampai bulan Disember. Tapi apa yang ditangguh tu mestilah kena bayar. Nama pun hutang. Arif kena bayar dalam bulan-bulan lain bila moratorium dah habis. Kita guna balik Mamat Arif ni, kita dah kira tadi 1 bulan faedah sama dengan RM41.67. Kalau faedah yang tak berkompaun, kos faedah tambahan yang kita bayar selepas 6 bulan ialah RM41.67 darab 6 bulan sama dengan RM250. Jadi lepas habis moratorium, baki pinjaman jadi RM10,000 tambah RM250. Maknanya memang kena bayar faedah juga, cuma tak tinggi macam faedah berkompaun. Macam cuti panjang, best. Cuti sudah habis bro. Lepas habis moratorium, macam mana nak bayar faedah ekstra ni? Ada bank tak tambah pun tempoh bayaran, cuma kena bayar lamsam ekstra faedah tu lepas habis tempoh pinjaman asal. Kalau tak nak bayar lamsam, sama ada naikkan bayaran bulanan atau panjangkan tempoh bayaran je lah. Macam mana pula kes Mamat yang kecoh kena bayar sampai ekstra 24 bulan tu? Itu cerita lain, babe. Kalau kau nak kurangkan bayaran bulanan, memanglah tempoh jadi lagi panjang. Itulah nama dia, penjadualan semula. Kalau asal bayar RM700.5 sebulan tapi kau rasa mesti tak mampu, so kau nak RM350 sebulan. Takkan bila nak bayar RM350 sebulan tempoh pinjaman tak jadi panjang? Apa-apa pun, bank tak boleh nak panjangkan tempoh pinjaman tanpa persetujuan dua-dua pihak. Siapa yang kata boleh memang kaki kencing. Bila tempoh pinjaman dah panjang, memanglah faedah yang kena lagi tinggi sebab faedah ni dicat setiap bulan. Kalau tak percaya, tengok je lah semua loan offer. Kalau kau ambil loan kereta 5 tahun berbanding dengan loan kereta 7 tahun, aku berani potong jari, confirm jumlah faedah untuk loan 7 tahun lagi tinggi dari loan 5 tahun. Kalau itu pun tak tahu, kau buatlah survey loan. Kena ingat, setiap bank ada polisi masing-masing yang mungkin berbeza-beza. Jangan palatau kalau tak tahu kira.
Kena ingat juga polisi pinjaman atau loan pun berbeza antara Islamic loan dan conventional loan. So, kalau boleh check dulu dengan bank masing-masing, buat kajian betul-betul. Lepas tu geng, bank negara dah confirmkan kalau ambil moratorium ni, kita jangan risau pasal rekod sikris, buruk atau penalty. Sebab dua benda ni tak akan ada. Moratorium ni nak kurangkan beban, bukan nak susahkan. Tapi kalau ada pihak yang cuba susahkan kau, kokoh bank negara, diorang ada nombor khas untuk komplain. Ni aku nak selit pesanan untuk governor bank negara. Time orang ramai tengah confused, kau tolonglah explain bagi orang faham. Gaji ratus ribu pun duk senyap macam buntal kenyang, tak boleh nak keluar suara langsung. Apa-apa pun geng, terserah pada korang nak percaya yang mana. Nak cakap atau komen macam orang pandai ke orang bingai. Kalau rasa perlu moratorium, kau call je bank. Jangan nak dengar lah cakap orang kat dalam Facebook ni. Allahuakbar. Assalamualaikum.